Okay, for voltage divider rule, used to determine the voltage across a specific components in a series circuit. For example, V1 is V at the resistor 1. Mana pula saya punya pen? Okay. So V1, V total is the voltage source. So dia basically like this one lah. Okay, we have two resistor in series, R1 and R2. So this is V total or Vs. Okay. So this is yang bawah tu, that one is R2. Yes, R2. So this is R2. Okay, so V1 is in here, plus minus, and V2 is from here. Okay, and from the KVL we know that, let's say if this one plus, this one is minus, for KVL equals to minus VT plus V1 plus V2 equals to 0. So this one ni titik, okay, VT equals to V1 plus V2. Okay, from atas up to the bottom. Ini consider as connect to the ground. Okay, so for this voltage divider rule, V1 is equals to R1 over R total, meaning that we need to find the R total equals to R1 plus R2. Okay, so this, for this formula we can also write R1 over R1 plus R2 multiply with V total. Okay, that is for voltage divider rule. Kat sini dia duduk. Saya dah explain tadi. Okay, for here this one V out is equivalent to V2 kan. Kata kalau if dia letak kat sini is A, and dia letak sini B pula. So if VB is equals to VR1 plus VR2. Sebab for B dia ambil dari atas sampai all together sampai bawah, which is equals to VIN. Ataupun voltage source dia lah. Okay. Okay, for example here, it is series circuit. We have 3 resistor, R1, R2 and R3. For VR1 is 5. What is 22.5 ni? R total 22.5 ohm. 5 over 5 is the R1. R1 over R total multiply with the V total or Vs, voltage source. Okay, for the second one is 10 R2 over R total. Okay, we take the value yang ke atas tu is the respective resistor at the voltage drop yang kita nak measure. Multiply with the voltage source. This one is R3 over R total. Multiply with the this one. And V total is equals to V1 plus V2 plus V3 equivalent to, if we summation this all together, dapat tak value? 45. So you can use this KVL untuk check voltage divider betul ke tak. Kan? Okay, now we want to apply KVL. If we do KVL in here, macam mana? Minus 45 plus, let's say ini I R1 plus, like I have mentioned before, this one is positive, so sini kita consider as positive
negatif. Okay. So dia lalu I R1 plus I, dia jumpa siapa lagi? R2 plus I R3. Let's say katakanlah kalau kat sini ada voltage source, so dia akan jadi plus V equals to 0. Okay. Dia akan lalu along the path siapa yang dia akan jumpa sampai balik dekat rumah dia semula. Okay. That is for KVL. Alright. Okay, dah habis. Okay, KVL, voltage divider rule. Okay, so now we will go for current divider rule. For current divider rule, it is another principle used to calculate the distribution of current in a parallel circuit for the voltage divider in series. Okay, for current divider in parallel. Okay, this is the formula for current divider rule. Okay, for example, here we have the Rx and we want to measure on the Ix at the respective Rx. So it is equivalent to it is actually R total over Rx multiply with the I total. How to get the I total? What is the value? What is the formula to get the I total? I total equals to V over R total. So how to get the R total? Parallelkan all the resistor. R total equals to R1 parallel R2 parallel sampai Rn. Okay, parallel. How about I1? Macam mana kalau nak dapat I1? Equals to R total, this one Ix over R1 multiply with I total. Okay, if we have R3 over here, okay, and I3, how to get the I3? R total over R3 multiply with I total. Okay, can you spot what is the differences between voltage divider formula with the current divider formula? The difference. Nak main game ni? Okay. For the current divider, R total is kat atas. Kalau untuk voltage divider, dia dekat ni kan, bawah. Okay. Okay, this is the same thing. I want R total over the R1, because we want to measure on the current at the R1. Okay, multiply with the I total. For I2 pun sama, over R2 multiply with the I total, meaning that we need to find the R total first and then we need to find the I total. Okay, let's say here is 4, so I1, let's say this is 2, this is also 2, so I1 will be ni tak perlu kira. By default kita kena tahu yang if the resistance is in the same value, dia akan bahagi sama rata. Contohnya ayah meninggal, ada 2 anak lelaki, bagi faraid sama. Contohnya lah. Tapi kalau dia ada seorang anak perempuan, seorang anak lelaki, tak boleh bagi sama. Okay,
Contohnya if dekat sini 4, yang ni 2. So dia kena kira lain lah. Sebab resistance dia berbeza value. Kalau resistance dia sama, sini terus pergi 2, sini 2. Okay. And sini akan 2, sini pun 2, pergi sini is another 4 lah. Boleh? So this one, tu yang saya kata tak perlu kira pun tak apa, sebab kita dah tahu. Okay, bila dia bahagi sama dua-dua, okay, sepatutnya sama je. Alright. Katakanlah kalau ada 3, so bahagi 3 lah. As long as value of the resistance sama. Okay. So this one is we have 3 resistor. Okay. So now what is the first thing that you need to get? Apa? Siapa nama ni? Saya selalu lupa nama. Mawi. Nyanyi sikit. Okay. So find the R total. Apa R total dia? Okay. For this question, dia ada bagi power. So you can use P equals to IV to get the IT. Tetapi in order to use the current divider, the formula is I. Contohnya I1 equals to apa? R over R total terbalik kan? Terbalik. R total atas. Bagus. Saya saja tulis terbalik tu. Multiply with I. Okay. So by default memang kena cari R total kan? Okay, tapi untuk cari I guna power pun boleh, ataupun V equals to IR pun boleh. Okay, what is the value for R total? What is value for I total? Get me the value. What is the value? Value of R total. R total, I total. Tak kisah, dua-dua. Both values. I total 15 input. 15. Okay, R total? 10, 25, 135. 6 point? Pakai congak je ke masing-masing? Okay, how to get the 6.67? Semua orang tahu tak? Everyone get the same value? 6.67? Kalau tak tahu, saya nak tulis ni. Tahu. Tahu. Geram betul Azhar ni. Okay, R total. Ini parallel ke series? So, R1 parallel R2 parallel R3. 1 over R total equals to 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over R. Tak muat dah. 3. Kan? Okay, dapat 6.67 ohm. Saya tak kira ni. Okay. Alright. So now we want to get for the IR1 first. IR1. Macam mana? Equals to the formula first. Macam mana tadi formula dia? R total divide by R1 multiply with, kita tulis value terus lah. Sekejap Cari I kan tu? I dah tu 15? I1. IR1, yes. Okay, IR1 equals to 6 point R total kan? Over apa saya nak tulis ni?
Over 10 multiply with 15. Value dia? 10 ampere. Okay. IR2 6.67 over 25 multiply with 15 equals to 4. Okay. Kat sini IR3 pula equals to 6.67 over 6.67 over 100 multiply with 15 equals to 1. Okay. From here, I total is equals to I1, IR1 plus IR2 plus IR3. So if we check, is it equal to? Sama tak? Okay. Boleh. This one ampere. Boleh. Any question? For this one, ini conditional je. Belum tentu dia akan bagi power. Kalau dia tak bagi power, then kira macam biasalah. Get the R resistance at total. Lepas tu dapatkan I total. Okay. Ni ada jawapan dia. Okay. Boleh? Any question? Yang sana? Okay. Jadi contoh 10 tu, jawapan dia tak ada 10.004 ni 004. 10.004. So tak apa. Betul. Sebab dia daripada kosong. Okay. Alright. Boleh, can we go to this Thevenin's theorem? Benih ni siapa? Okay. Saya nak tunjuk one more thing. Sekejap. I want to draw the circle over here. Same circuit. Okay, this is 100 watt. This is 10, 25 and 100 kan? Okay. Alright. So now this circuit, saya nak tanya, if I put VA here, VB here, what are the value of VA and VB? Ha? 100. Equals to? Siapa nama yang ni? Ni Mawi. Adli. Adli. Okay, VA berapa? 100. VB? Okay. VC? Equals to? VC dengan VD ni. Mencabar betul lah soalan madam ni. Kuat sikit. 0. Cause kat sini kita assume as connect to ground. Okay. Alright. So tadi kat sini I apa tadi? I1. This is I2. This is I3. Okay. So if we want to measure for I1 is equals to V over I1 equal to okay. I kan I equals to, sekarang tak ada total ni. Sekarang yang cara lain pula. Bukan cara lah, saya nak tunjuk yang for the circuit analysis dia ada banyak cara boleh guna. Okay. This is nodal analysis code. Okay. I equals to V over R kan? Okay. V is the voltage drop at the node. So V kat sini
VA minus C. C over 10. 10. Dapat berapa? 10. 10 ampere. Sama tak tadi? Sama. Okay. I1, I2, VB minus V. VD over 25. 4 ampere. Wah. Okay. I3. Oh, ni tak ada. Ni apa? Nak letak V apa? VE. Ni VF. Okay. VE minus VF over 100 equals to 1. Ambil 20 minit. So you get the same value tapi guna cara yang berbeza. This one kita ambil voltage drop dekat point ni dengan point ni, lepas tu bahagikan dengan resistor. Okay? Boleh? Katakanlah, banyak betul kata-kata madam ni kan. Contohnya, kalau kat sini ada voltage 5. Kalau kat sini ada voltage 5, this point VF is equals to Dia VF equal to 95. Kalau kat sini 5, VF equals to 5 lah, sebab dia point yang sama ni. Kan? Jadi VE tolak VF 100 tolak 5 lah. Dia bukan 0 sebab dia ada point kat situ. Okay? Nampak tak? Dia boleh manipulate. Sama juga kalau kat sini ada dia letak bateri macam tu. You have to consider the value. Contohnya yang ni bateri ni terbalik. Yang ini adalah 3. Tapi ni negatif. So, untuk I2 VB, ni tengok yang hitam. VB minus over 25. Yang ni tadi 5 ni sebab positif, saya letak positif kat situ. Meaning that dekat point VD ni negatif 3. Okay? Boleh? Sebab saya lukis macam ni, pendek panjang, pendek panjang. So tengok dia jumpa apa. Kalau dia jumpa negatif, jadi dekat VD ni adalah negatif 3. Yang dekat VS sebab dia letak positif, so dia adalah positif 5. Okay? Tapi konsep dia still konsep yang sama macam ni. Voltage drop dekat one component bahagi dengan resistor at the component tu lah. Okay? Boleh? So, untuk solve for this circuit, dia ada banyak cara. Tengok you prefer cara yang mana. Okay? Nak buat lagi satu untuk KVL? Circuit yang sama, kita buat ada KVL. Okay? Kita buka ni lah. Okay. Kita lukis circuit yang sama. We have 100 plus minus sini berapa tadi? 10, 25, 100. Okay. So saya tukar pen. Kat sini is I total, I1. Oh tak nak. Kalau untuk buat KVL, saya lagi suka tulis I ikut loop. Okay, now we want to do KVL Okay, everyone buat sama-sama. First loop, second loop, third loop. Okay, first loop is I1, kat sini is I2, kat sini is I3. 100. Okay. Okay, for first loop, loop 1. Macam mana? Minus
minus 100 plus plus 10. I apa? I want equal to 0. apa lagi I yang ada dekat 10 tu? Oh, ikut I1 minus I1 minus I2 equals to 0. Okay, so saya tunjuk formula dia punya equation je lah. Nanti you guys tahulah untuk solve ya. Okay, loop 1. Lepas tu loop 2 pula. Loop 2, katakanlah kita start dekat atas ni, turun bawah sini. 25 I apa ada? I2 minus I3 plus 10 I2 minus I1. I2 minus I1 equals to okay, good. Okay, loop 3 pula. 100 I3 plus 25 I3 minus I2. 25 I3 minus I2 equals to 0. Okay, cuba solve. Kena susun dulu. Lepas tu baru solve. Guna simultaneous equation. Ni kena kembang-kembangkan. Yang mana boleh tambah-tambah. So we have equation 1, equation 2 and equation 3. Anyone tolong dapatkan value of I1, I2 and I3. Sebab tak habis lagi ni. Once dah dapat I1, I2, I3 tak habis lagi. Belum. Dia kat sini saya letak I X, sini saya letak I Y. So tolong dapatkan value kejap. Susun dulu, lepas tu masukkan in the calculator. Saya tak perlu tunjukkan how to susun. As long as you susun betul lah. Kalau I1 kat depan, I2 the second variable. Boleh? Dapatkan sekejap value dia I1, I2 and I3. Saya nak tunjuk for IX and IY. Siapa ada dapat, please bagi tahu. Tak apa, value dia memang bukan 10. IX and IY tu memang bukan 10 jumlah dia. Siapa dapat? Tak guna calculator je. Kalau nak guna calculator, this one jadikan 10 I1 minus 10 I2 equals to 100. Yang pertama. Yang kedua, kena kembangkan yang kat sini. Jadi minus 10 I1 plus 10 tambah 25. 35 I2 minus 25 I3. Okay, kena susun. Lepas tu untuk yang ni, I1 dia equals to 0 minus 25 I2 plus 125 I3. Dapat tak? Saya nak main game ni.
I2 and I1 memang bukan 10 dan 4. Berapa? I1 15, I2 5, I3 1. Okay. Okay, Ix is equals to I1 minus I2 equals to cepat kan? 1 minus itu. Sebab Ix kan dekat tengah ni. Oh, macam tu. For Iy pula kita ambil I2 minus I3. Oh. I3 memang 1 sebab dia sini je. Mana? Jawapan dia I3 yang ujung loop 3 tu memang 1 ampere kan? Sama tak dia value? Kan? So kita ada sekarang ni kita dah cuba 3 cara tapi same value yang kita dapat. Okay, betul tak saya kata when I said that there is no specific formula as long as you faham. Terpulang nak guna cara mana? Boleh? Okay? Memanglah aku cakap madam pakai KVL punya cara ni macam panjang lah. Tetapi when you do chapter 3 nak pakai voltage divider, current divider agak susah dan pakai KVL yang paling senang. Sebab KVL carry your knowledge. KVL kan carry knowledge daripada maths, simultaneous equation. Okay? Ya. Panjang sikit lah kan. Tapi bila you dah faham, you tak perlu nak kira formula apa yang kat atas nak bahagi dengan apa kat bawah. Sebab dah faham dah konsep dia. Kan? Okay? Tapi kalau dalam soalan mention use voltage divider, then kena guna voltage divider lah. Kalau dalam soalan kata guna voltage divider. Kalau tak mention, you nak pakai which cara pun boleh. Okay? Boleh? Ada soalan? Ada soalan dia akan tanya tak? Macam dia bagi spesifik guna KVL, guna apa atau tak? Selalu dia soalan final atau soalan. Normally pakai KVL sebenarnya. KVL biasa markah dia banyak sikit. Tengok kalau soalan tu macam ABC, mungkin dia suruh pakai voltage divider sebab simple je. Tapi as for me, apa knowledge yang paling penting is KVL. Because when you faham KVL, benda yang sama je boleh pusing macam tadi kan. Yang kita buat note voltage atas tolak voltage bawah. As long as you faham the concept. Betul? Okay? Rancak kita bincangkan yang dekat sini. Dan kita dah settle. Ini okay. Faham tak? Keliru how to get for the KVL equation. Okay? Okay, for the KVL equation, voltage, 1 resistor, 2 resistor, 3 resistor, R1, R2, R3. Sini is loop 2, loop 3.
So sini is I1, sini is I2, here is I3. Okay, boleh? Siapa yang belum faham on the KVL, kenapa I2 tolak I1, I2 tolak I3? Okay, at loop 1 ni, because kita ambil respect to this current yang dekat dalam loop 1 ni, kat sini. Okay, respect to dekat sini. Sebab tu at resistor R1, I1 minus I2. Sebab I2 dekat sini, yang sini ni dia bukan I2. Okay, yang tengah ni, sebab dia bertemu antara loop 1 dengan loop 2. Kita tak boleh claim it is loop I1, it is I2. I2 cuma yang dekat atas ni, yang tak ada bahagi dengan orang lain. I1 yang kat atas ni, I3 yang sini. Tapi sebab loop 3 dia tak kongsi dengan orang lain tepi ni. So in the R3, sebab tu dia R3 I3 sahaja. Okay, untuk R2 pula, dia kongsi antara ini kalau loop 2 pula. Okay, I2 minus I3, because kita ambil tuan rumah dia tolak dengan jiran sebelah. Dia kongsi pagar, tapi tuan rumah tu dia tolak dengan jiran sebelah. Kalau kita tanya jiran sebelah sana, dia kata dia punya pula, jadi dia yang akan tolak orang pula. Gaduh. Tak payahlah gaduh. Sebab tu for loop 3, dekat R2 kita ambil I3 minus I2 pula. Respect to loop 3. This one respect to loop 2. Okay. Untuk loop tu dia ada dua. This one R1 dia kongsi dengan I1. R2 dia kongsi dengan loop 3. Boleh? Sebab tu kita dapat equation macam ni. This one and this one. Yang ni. Okay? Alright, yang belakang tadi faham tak? Faham tak? Faham Okay, good. Alright, semua okay yang ni? Okay. Now we want to go, kita balik dekat our, apa dia? Siapa yang tak faham? Tak faham? Kat mana yang tak faham? Faham ke tak ni? Apa nanti tengok balik recording. Kalau tak faham juga nanti boleh tanya balik. Ya. Kalau negatif maksudnya opposite direction. Instead of you tolak yang kecil tolak yang besar, you buat yang besar tolak yang kecil. Dia terbalik. Tapi jumlah polariti, dia punya magnitude sama, polarity je berbeza. Jawapan dia betul. Cuma katakanlah you tiba-tiba dapat minus 10. Oh, maksudnya kita sendiri kena faham. Oh, patutnya dia ke bawah. Kita assume dia ke atas. Okay? Boleh? Sama juga on the voltage. Kalau tiba you dapat negatif, oh maksudnya polarity dia terbalik. Alright. So next one, we want to go for Thevenin's theorem. Okay. Boleh? Okay. For this Thevenin's theorem ni we apply when we have complex components dekat dalam circuit. Okay, meaning that we want to simplify the circuit. As you guys can see here, this at node A and B we have the black box. This one. In the black box maybe ada few resistors, few voltage source, few current source. We want to replace with one voltage source, which we call it as the Thevenin's voltage, VTH, and then replace with the RTH, Thevenin's resistor. Okay, so this one we'll call as the Thevenin's equivalent circuit. Okay, Thevenin's theorem states that any linear electrical network with voltage sources, current sources and resistance can be replaced by an equivalent circuit consisting of a single voltage source. Hanya ada satu VTH.
in series with a single resistor RTH. We call as the Thevenin equivalent circuit. Macam ni lah. Okay. Okay. There ada few steps untuk buat. Okay, this is another contoh. Yang kotak ni kita ganti with the VTH dengan RTH. And then dekat A and B, let's say dia ada lagi another components, ada resistor ke. So for the next, yang final step, kita sambung je lah balik R dia tu. Okay, normally kita take out dekat mana yang kita nak measure. Yang contohnya yang merah ni kita alihkan dulu, remove, baru kita solve, kira VTH, RTH. Last kali dah dapat value, kita masukkan balik, sambung semula in the Thevenin steel circuit. Okay, dia ada few steps kat sini. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, 5 step. Step number 1 and 2, kalau rajin bacalah, kalau tak rajin dengar sini. Consider open circuit at the node. Panjang-panjang tu dia nak bagi tahu consider open circuit at the node. Which node? Dekat node yang ni, A and B. Normally dalam soalan dia akan mention kat mana node dia tu. Okay, so contohnya yang kat sini, the node is A and B, meaning that kita tahu RL ni yang kita kena remove. Open circuit at the node, kita remove, dia akan jadi open circuit. Okay, settle step number 1 and 2. Now we go for step number 3. This box kotak merah ni is we need to measure the RTH, Thevenin's resistance. Macam mana ayat-ayat yang panjang ni? Voltage source, short circuit, current source, open circuit. Any voltage source in the box, short circuit. Any current source, open circuit. Contohnya for here we have 1 voltage source, so dia akan short circuit. This one is when we want to get the value for RTH. Nak cari value RTH, short circuit voltage, open circuit current source. Contohnya yang current source tu, contoh kalau kat sini ada current source, so this one consider as open circuit. Dia jadi tak ada lah. Okay, step number 3, RTH. Next one is go for step number 4, find for VTH ataupun ETH. This is the same thing. Okay, apa yang kita short tadi, apa yang kita open, masukkan balik. The E tu yang kita short, the voltage source. Lepas tu kita kira lah the VTH dekat sini. VTH is at this node, dekat tempat yang kita open tu. Okay, at the location where we remove the component. So VTH is at this sebenarnya. Okay, kalau gambar tadi VTH is yang ni lah bila kita remove, so VTH kat sini. Okay, yang ni kira macam biasa, nak guna voltage divider, current divider. Alright, and then dah dapat VTH, dah dapat RTH, is draw the circuit and plug in component yang dibuang dari awal tadi. Yang ni lah yang RL kita dah remove tu. So this is the final step dia, ETH, RTH. Okay, as you guys can see from the circuit A, it is a bit complex. We have 1, 2, 3, 4 components. Circuit B, we only consist 2 components. Okay, the ETH and RTH. Okay, boleh? Kita tengok one circuit here. Okay, so RL is the one yang kita buang dulu. Tarik pergi kat belakang. So sini is open, VTH kat sini. Settle step number 1 and 2. Ni lah. Buang dulu this one So consider is A and B. Normally in the question dia akan mention at point A and B.
Okay, so kena ikut the point lah. Okay, and then what happened to the voltage source? Step number 3 yang panjang-panjang tu, what happened? This one kan? Nak cari RTH ni. What happened to the voltage source? Short circuit. This one lah, dia tak ada value. Okay, so from there kita boleh dapat tak ada RTH. RTH tengok dari sini. Ni contoh kalau kita guna multimeter. Okay, so this one is considered as, kalau saya lukis macam ni boleh? R1, R2. Sama tak? Kan? This is same point kan? Nak lukis macam ni pun boleh. Alah, bukan semula. Sama je kan? R1, R2. Sama not? Okay? So, this is for RTH. Parallel kan R1 and R2. Ni, dapatlah. Kalau ada in series lagi, series kan lah. Depends berapa banyak resistor yang kita ada lah in the circuit. Okay, this is very simple because only 2 resistor and then parallel. Okay, so step next is cari apa pula? VTH ataupun ETH. Dia exercise lama-lama dia guna E. Sama je voltage juga. Okay, same thing, VTH or ETH. Okay, this one sekarang dia guna voltage divider kan? Because ETH dekat sini. Tadi I did mention dekat node yang kita take out tu. That is the point VTH. Okay, Madam tak nak pakai ni lah, saya nak pakai KVL. Okay, go on. Kan? Boleh buat kan? Pusing kat sini. This one consider macam tak ada pun. Kan? One loop. Okay, dia boleh. Mana-mana. Okay, so this one is R2 over R total multiply with the V total. Because kita nak V2. ETH equals to V2. Kan? If you do KVL minus E1, alah tak sukalah minus V1 lah. Minus, tak boleh V1, minus VS lah. Voltage source. Plus I R1 plus I R2. Kat sini ni kan open circuit. So I equals to 0 kan? Okay, equals to 0. So I equals to V over R1 plus R2 kan? Okay, once dah dapat I, nak cari V dekat V2 equals to I darab dengan R2 tadilah. Ni kalau guna cara KVL lah, kita dapatkan I dulu. Okay, so this is VTH. Dah dapat VTH, RTH, nak buat apa pula next? Buat apa? Masukkan balik. Plug in the components that we remove earlier. And then draw ETH, RTH. Okay, gantikan semula komponen tu. Okay, so this one dia just nak tunjuk since RL is the variable resistor. Ini dia kata kalau RL is 2, IL dia berapa? Kalau RL dia 10, ni berapa? Tapi yang penting kena dapatkan value of the this one is I. Okay, IL ni lah I total tu. Ini dipakai current divider kan. Tak, dipakai Ohm's law ni, V over R total. Okay, boleh? Alright, simple je. Okay, tolong buat this one. Buat ni sekejap and then we do some exercise, baru kita main game.
Dah ada dah pun solution dia. Okay, but then now we have the current source. Okay, first step, what is the first step to do Thevenin? Remove, apa yang nak remove? R3. So R3 remove dulu. And then what happened to this 12 ampere? Short circuit. Jadi tak ada. Kan? So now we want to get the RTH. RTH dia berapa? Bila ni tak ada RTH dia jadi apa ni? Kuat sikit. 2 campur 4. Dia kan series je jadi. Dia sama macam ni. 2, 4. B, A. Okay. So RTH. 6. Ni. Sebab dia current. Current dia open. This one. Dia jadi tak ada. Kalau voltage dia short. This one is only untuk kira RTH. Untuk kira RTH je. Oh, kalau untuk kira RTH, kalau voltage dia short. Voltage short. Kan tadi yang saya kata ayat panjang-panjang tu, bacalah. Saya dah bagi tahu dia punya summary daripada ayat yang panjang-panjang ni. Tapi kalau baca ayat yang panjang ni, itulah point yang saya bagi tahu tu. Okay? Alright. So, tadi kat sini kan? Mana dah? Bukan. Okay. So, yang ni dah settle. Dapat 6. Now, we want to get the value of the VTH tu. Dekat situ. Dia sebenarnya macam ni. Ini adalah 2. Ini adalah 4. VTH adalah, betul tak? Ni B. Tapi kat sini kita tahu 12 ampere. Okay. Okay, 12 ampere. And then this one, kita boleh tahu V dekat sini. V equals to IR. So kita ada 12 ampere, 4 ohm. So V dia berapa? V dekat sini. V yang dekat R1 48. Darab je lah kan. So V equals to 48. Yang atas ni dekat 2, dia I dia ada tak sini? Are you sure? Kan open loop tu I dia nak pergi mana? Jadi sini tak ada voltage. Memanglah by default VTH equals to V1 plus V2. Tetapi V1 ni V2 kan? Atas. Okay, V2 ni sebab I darab R, I dia ni dah kosong. Yang ni pun akan jadi kosong. So dia cuma tinggal V1 sahaja. Ni yang kat sini ni. Okay. Katakanlah kalau sini dia ada lagi sambung, and then dia ada value I. Since for this one dia tak ada, connection tu habis kat situ. We can measure, we can calculate the resistor, tetapi current dia tak ada. So kita nak buat KVL kat situ boleh tak? Tak boleh sebab dia open loop. Sampai dekat node A dia habis. Okay. Alright. Tu yang saya kata tadi, contohnya kalau kat sini dia ada sambungan. Contoh kalau dia sambung panjang, tiba-tiba ada. So kalau macam tu kita kena ambil lah consideration 2 ampere tu, 2 ohm tu. Sebab dia ada current kat situ. Tapi sekarang ni tak ada.
So the V1 is 0. So V2 is 0. V1 is equals to VTH. Okay, so what is the next step? Let's nak buat apa dah? Lukis the VTH and the RTH. Masukkan balik yang kita dah remove earlier tadi. Okay. So all the knowledge yang kita belajar, macam mana nak kira KVL, macam mana nak buat voltage divider, current divider, how to get the R total. So kita akan guna masa nak solve the Thevenins kan. Indirectly kita kena cari R total, kena cari voltage, mungkin kena cari current in order to get the voltage kan. Okay. This one kita skip lah kot, sama je dengan yang ni, tetapi this one dia ada dua. Okay, this one I just show VTH kat sini. Okay, dia ada 1K, dia ada 1K lagi, dia ada 1K lagi B. This is A. Okay, and kat sini is yang pergi ke 2K ni kan. Sekejap saya padam ni sekejap. Okay, 2K. Lepas tu ni pergi ke 15. Kan, macam tu kan. So VTH adalah dari atas ni ke bawah. Dia dekat setiap satu. Ni 1K. 1K. At 1K, 1K and 1K. Dia sama je macam tadi. Cuma yang ni dia ada 2 in series. R3 dengan R2. Kan? Dekat sini tak ada current, I dia equals to 0. So sama je. Betul tak? Tambah lagi 1, 2 kat sini je. Tadi tak ada. Kat sini lah. Kat sini lah. Kan? Sama je. Boleh? Boleh. Okay, ni explanation dia lah. Okay, kita tengok je sikit. Original circuit, this one. So this is short. Untuk cari the RTH, bila kita short 2, 1 dengan R3 dengan R2 is series, so boleh tambah je kan. Lepas tu parallel with R4. Lepas tu series with R1. Series, parallel with R4, series with R1. Okay. This is untuk VTH. Yang ni V equivalent VTH lah ni. Okay, V equivalent ni VTH lah, same. Dia pakai voltage divider. Okay, sebab VTH kan dekat sini at R2 and R3 over R total. Kenapa R1 ni tak ambil? Sebab this one is open loop, tak ada current, so tak perlu kira pun. Okay, R2 plus R3 over R total. Ni voltage divider. Dia jadi lebih kurang macam ni lah circuit dia. Kat sini. Inilah R3, R2, this is R4. Ni V1. Voltage divider macam tadi.
Cuma this one dia ada 2, R3 dengan R2. Yang tadi ada 1 je. Tapi sama je lah. Kalau you confused nak gantikan dengan R5, itu sukalah, lukislah balik. Okay? Boleh? Alright. So, okay, dah habis. Okay, dah habis. So we have some ni you guys nak buat kat sini ke nak buat kat rumah? Okay, kita sekali lalu saya bagi tulis hint je. Nanti you guys kira sendiri. Okay, so this is the first one. Find V1, V2, R total, I total, I1, I2. V1, V2 kat mana? Okay, kat sini lah. V1 kat sini. V2 kat sini lah. Okay, so V1, V2 berapa value dia? Berapa? 10. V1 equals to V2 equals to V total equals to 10. Okay. And I1 berapa? I1 equal to 6.6. Berapa? V1 over R1. Ni R1. Here is R2. I2 V2 over R2. Ni apa? V1, V2, R total berapa? Okay? Boleh? Straight away, this one you kena tahu. Okay, 1 knot. Value dia sama. Okay, ni pun 1 knot. Okay? Alright. So this one R total equivalent to R1 R2 parallel R3. Okay. Okay, this one R total equal to R1. Aduh. Dia dah jadi macam tu kan? So ini RX, RY, RZ. So R total RX parallel RY parallel RZ. Okay? This one? Yep. Kita nak tengok R equivalent kat sini. Okay, R equivalent is from this point. Tetapi when we want to solve, kita solve dari belakang. Sebab kalau dari depan kita tak nampak. Kita pandang dari belakang. Sebab kita nak simplify sampai ke depan. Okay. So this one apa dulu yang boleh series? Parallel ke? 6, 8. Ni 4. Okey. 4 akan mau. Ni 4 ni R3. Ni 8. This is 6. This is 4. Okay. Ni kita ada 6, 8. Dah, saya nak buat macam tu je. Boleh. Tak nak lukis macam tu? Boleh. Tak nak lukis macam tu pula. Lukis dia dah. Lukis lah Hamzah. Hamzah tak lukis pun. Lukis dah ada. You nak? 6. Mau you nak? Ni 10 tambah 2. 10 tambah 2. Kan? Tengok macam ni. Kaki 6 ni dia jumpa siapa? Dia jumpa 8. Dia jumpa 4. Yang sini. So dia jumpa 4, dia jumpa 8. Okey. Yang bawah ni dia jumpa 6, jumpa 8, jumpa 4.
Betul tak? 8, 4. Okay, settle kat situ. We go to this one pula. At this knot. Okay, dia jumpa siapa? Jumpa 4, jumpa 8, jumpa 4, jumpa 6. 1, 2, 3, 4. Lepas tu belah sini dia jumpa siapa pula? Jumpa 10. Sini adalah knot yang sama. Jumpa 10 tambah 2 yang ni. So dia jumpa juga dengan 6. Kan? Lepas tu next one is okay, kita ambil hijau. Okay, yang 6 ni bukan tadi saya dah tukar hijau. Okay, so yang 6 ni sini dia jumpa 8. Dia jumpa juga 10, 12 ni. Ni sama. Boleh? So next one nak buat apa pula? Ni saya je yang lukis ni. 4, 8. Ini apa? Yang bawah ni 4. 4 ni. Lepas tu dia pergi 6. Lepas tu yang ni berapa? Tolong. Sekejap ni 6. Sekejap. 6. 4, 8 ni. From kaki 4 pergi ke kaki bawah ni. Kaki 8 pergi kaki 4 juga. 4 jumpa dengan 6. So sini kena ada 8. Sini 10 dengan 12 parallel dengan 6. Berapa? 12 parallel dengan 6. 4 Lepas tu sini kena ada 1 kan? Bawah ni 4. Okay, so sini 8. Betul? So kita check. Kaki 4 berjumpa dengan 6. Berjumpa juga dengan ni, parallel kat belakang ni. Okay, kaki 8 berjumpa dengan 4. Sini. Macam salah ni. Kan? Yang ni kan? Kaki 8 berjumpa dengan 6 sini. Kan? Betul tak? Betul tak? So lepas tu nak buat apa? Parallelkan 4 dengan 6. Sebab ni satu kaki, yang bawah ni pun sama. So parallelkan 4 dengan 6 pula. 6 kali 2 yang mana? Oh, 6 lagi 1. Oh, yang mana dah parallel? Ni. Oh, 6 ni. So ni tak ada dah. Oh. Tu ke? Okey. So 6 betul duduk sini lah kalau macam tu. Okey, gitu. Betul betul lah. Okey. So 4 series dengan 8 lah next one. Kan? So 6, 8, 4, 8. Lepas tu yang ni 6 parallel dengan 4 tambah 12. Duduk sini. Kan?
Dengan 4. Tambah apa? 4 tambah 8. Bila saya tahu. Sama dengan 4. Ni 4 dengan 8 series. Ya. Saya tanya. Dia cakap macam nak. 4 yang ni. Oh, mana 8? Bawah 4. Ni 4 dengan 8 ni. Ni 4 dengan 8 series. Lepas tu yang ni 4 dan 8 series. Parallelkan dengan yang ni. 4 ni. Oh ni. Oh sini. Boleh satu-satu. Macam tu. Okey, apa tadi soalan? Kawan saya tanya. Macam mana nak tahu 8 yang atas tu kan, yang nombor 2 tu? Row nombor 2 tu macam mana nak tahu dia ni series dengan 4 atau 6? Itu soalan ni. Dia 2 kaki. Okey ni. Yang ni Yang bawah nombor 2. Yelah yang 8 ni lah. 8 ni Betul. Bukan 8 yang bawah. 8 merah yang bawah. Ni. Yang ni ke? Oh. Yang ni series dengan 4 lah. Sebab dia macam ni. Okey. 6. Ni 6. Ni 4. Ni 8. Kaki 6 berjumpa dengan 4. Kaki 6 berjumpa dengan 8. Sini bawah jumpa 8. Atas jumpa 4. Which is 4 dengan 8 ni series lah. Boleh? Kan? Dia tak ada sambung dengan orang lain lah. Kalau dia ada sambung kat tepi tu lain lah. Okay. So nombor 3 ni betul? Okay, next one nak buat apa pula? 4 tambah 4. 2 ni 4 tambah 4 parallel with 8. Enam 8 4. Ni 4 juga. Okay. Next one buat apa pula? 4 tambah 4 lagi parallel 8 lagi. Okay, number 5 6 4. A and B ke tadi? Jadi R equivalent ataupun R total equals to 10 ampere. 10 ohm. Okay. Jom kita tengok balik dari atas. Ya. Dia kalau if you want to simplify circuit untuk R equivalent ataupun R total ni, dia memang kena rajin lukis. Dia tak boleh skip-skip. Ya. Lukis step 1 dan kita akan tengok okey, kaki dia check betul tak dia jumpa ni, betul tak dia jumpa yang point ni. Okey. Sekejap lagi saya share balik file ni. Okey. Boleh this one? Boleh gerak? Sekejap lagi saya share file ni. Okay. So this is untuk yang ni kita nak main game ni. Okay, ni kita tunjuk je. Nanti you have to buat sendiri. Jangan kata mentang-mentang Madam kata buat sendiri kat rumah tak try. Sebab nanti kalau dalam test tak boleh jawab, saya tak tahu. Okay. Saya bagi hint-hint je ni. Sebab kalau kita nak kira kan takut tak sempat. Okay. So now saya nak tanya I total kat atas. I bawah ni apa? I total. Okay. I A, I B, I C. Sama tak? Sama tak? Ha? Sama. I A, I B, I C sama. Sama tak dengan I total?
Okay. Okay. Macam mana nak kira I1 and I2? Okay, IA equals to I1 plus I2 equals to I1 plus I2 pula jadi IB. Kan? IC pula is I3 plus I4. I3 plus I4 dapat IC. Sama dengan I total. Okay. Please get me the yes. I total equals to V over R total. I want the R total. R total. Berapa value R total? R total equals to mana attendance Kita nak main game ni, kan kita habis lambat. Ada kelas ke lepas ni? Alah, ada tak boleh lambat. Cepat. Apa? Tak ada yang dapat? Berapa? Besar je? Oh, rumah dia besar. Berapa? 198? Okay. Okay. So I total V over dengan 198.7 ohm. And then untuk I1 and I2 gunalah current divider. Current divider. Tapi R total dia adalah, saya buat box. R total untuk box merah ni, box biru. Yang dekat bawah pula ini adalah untuk box pink. Okay, untuk box biru I1 dia equals to R total dia. R total dia R1 tambah R2 over R1 darab dengan IA. IA tu I total lah, kan? Okay. Untuk I2 pula terbalik lah. I2 darab IA. Okay. Untuk I3 dengan I4 pula R3 tambah R4 lah per R3 darab dengan IB. Dia tak ambil dah value R1, R2 tadi. Okay. I4 per R4 darab dengan IB. Okay. Boleh. Okay, yang ni saya bagi, please tengok balik. This one ini lagi panjang, tapi simplify. Macam yang kita simplify tadi, lukis dari belakang. Okay. Yang bawah ni bukan, yang bawah ni circuit. Yang simplify this one saja. Okay, sekejap saya save. Share. Alright, so we want to play games. Kejap. Remember yang stage, bukan stage lah, yang sheet belakang tu untuk explanation yang dalam slide Okay. Pakai Kahoot.